dengan tiger. Jangan. Kamu yang pas lah. Follow you. Slow, licin. Ya. How many hours? 3 to 4. Continuous. Ada batu di sana. Pakai. Ya Allah. Bau dia pun patah balik. Dah berenang. Dah cuba panjat pula bukit. Dia point. Aku rasa dia pakai sini. Pulau banyak dia.
Ikaw banyak celaka. Itulah. Wih, wow, sakit. Ah. Wih. Oh, ya. Hah?